Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Nordiana binti Muhammad Samri daripada SMK Ulu Tiram. Hari ini saya telah mengajar tajuk tingkatan 4 dalam bab 1 iaitu ciri-ciri bandar terancang dalam tamadun Indus. Okey, uh, antara teknik yang saya gunakan pada hari ini adalah yang pertama, saya telah memberikan fokus kepada teknik kajian gambar iaitu saya telah memaparkan beberapa gambar-gambar yang terdapat pada ciri-ciri bandar dalam tamadun Indus iaitu Bandar Mohenjo Daro dan juga Harappa. Tujuannya adalah bagi membawa pelajar ke situasi ataupun ke zaman uh, masyarakat tamadun awal agar mereka dapat lihat sendiri bandar dan struktur seni bina pada zaman tersebut. Uh, semua biasa dengan gambar ni? Siapa yang pernah pergi ke sini? Uh, di mana lokasi ini? Ya, tepat sekali. Okey, daripada gambar ni, apa yang dapat kamu perhatikan? Ada siapa-siapa boleh cuba? Ya, Ikhmar. Uh, saya dapat lihat kawasan perumahan yang tersusun, Cikgu. Ya, kalau kita perhatikan, terdapat kawasan perumahan di kawasan Putrajaya. Okey, selain tu, ada apa-apa lagi yang kita boleh lihat daripada gambar ni? Ya, ini Roshan. Cikgu, terdapat juga rumah ibadat dan juga pusat pentadbiran pada gambar tersebut. Ya, beri tepukan kepada Nur Chan. Tanya. Okey, memang betul ya kelas. Kalau kita dapat saksikan, uh, Bandar Putrajaya merupakan salah satu bandar terancang ilham daripada mantan Perdana Menteri kita iaitu Tun Dr. Mahathir. Kalau kita lihat, Bandar Putrajaya memang sangat lengkap kerana selain bangunan pentadbiran terdapat juga rumah ibadat dan juga kawasan perumahan selain kompleks-kompleks dan pusat rekreasi. Pengajaran kita pada hari ini ada kaitan dengan Uh, bandar terancang. Okey, sebelum tu cikgu nak minta kamu buka buku teks muka surat 24. Jadi kelas hari ini sebenarnya kita akan lihat tamadun Indus iaitu pembinaan bandar terancang dalam tamadun Indus. Okey, dalam tamadun Indus terdapat dua bandar terancang iaitu Bandar Mohenjo-Daro dan juga Harappa. Di dalam buku teks kamu terdapat uh, peta yang menunjukkan kedudukan ah uh, tamadun Indus. Dan di paparan hadapan, cikgu juga ada sediakan lokasi tamadun Indus pada masa kini. Okey, kalau kita dapat saksikan kedudukan bandar Mohenjo Daro terletak berhampiran dengan barat Laut India manakala ah uh, kedudukan bandar bandar Harappa ter uh, hampir dengan Pakistan. Okey? Semua dapat saksikan? Okey, seterusnya uh, ini adalah contoh Uh, gambaran uh, tapak bandar Mohenjo-Daro yang kita ambil daripada pandangan atas. Jadi, apa yang dapat kamu saksikan daripada gambar ini? Bandarnya nampak? Nampak apa? Sistematik, teratur, ya? Okey. Uh, ini cikgu ada sediakan satu gambar yang menunjukkan bekas tapak bandar bagi bandar Harappa. Manakala ini merupakan kawasan perumahan bagi bandar Mohenjo-Daro. Okey. Okey, baiklah kelas. Ini adalah beberapa uh, ciri bandar yang terdapat dalam bandar Mohenjo-Daro. Jadi kalau kita saksikan ada beberapa ciri bandar Mohenjo-Daro yang perlu kamu ketahui. Jadi sebelum tu, cuba kamu perhatikan betul-betul gambar ni. Daripada gambar ni, apa yang dapat kamu saksikan? Ada sesiapa boleh cuba? Ya, silakan awak. Cikgu apa yang saya dapat perhatikan ialah bandar Harappa dan bandar Mohenjo Daro diperbuat daripada batu bata. Ya, betul. Tahniah. Beri kepada Nava. Okey, memang betul ya kelas. Bandar Mohenjo Daro dibina daripada blok-blok batu bata yang sama saiz dan sama besar. Okey, selain tu, ada siapa-siapa boleh kongsikan apa yang kamu lihat daripada gambar ni? Ya, silakan Pak Cikgu, saya dapat lihat bandar ini tersusun dan kemas, Cikgu. Ya, betul. Tanya, Pak Bandar Tamadun Indus memang sangat tersusun dan kemas. Okey, kelas. Sebenarnya, terdapat banyak lagi ciri-ciri bandar Indus yang perlu kamu ketahui. Okey, ha, ini antara ciri-ciri bandar Indus yang perlu kamu tahulah. Okey, yang pertama bandarnya terdiri daripada blok segi empat, dikelilingi tembok, terbahagi kepada dua bahagian di mana bahagian pertama terdapat rumah ibadat, pusat pentadbiran. Bahagian kedua terdapat kawasan perumahan. Bandarnya juga dilengkapi dengan sistem jalan raya yang lurus dan bersambung serta di kawasan perumahannya terdapat sistem saliran atau dikenali juga sebagai sistem kumbahan. Okey, jadi hari ini cikgu akan kongsikan kepada kamu semua bagaimana kita dapat mengingat ciri-ciri dalam bandar Indus melalui teknik lakaran mudah. Pertama, sekiranya kamu ingin um, melukis ataupun melakar ciri-ciri uh, bandar Indus, perkara pertama kamu hanya perlu hasilkan satu bentuk segi empat. Okey, kerana melalui gambar ini, kamu sudah mendapat satu fakta iaitu terdiri daripada blok segi empat. Okey. Ciri kedua, kamu boleh lukiskan tembok di sekeliling bandar tersebut. Okey, dan kamu perlu labelkan. Okey, ini merujuk kepada tembok. Okey, seterusnya kita perlu lukiskan garisan putus-putus dan kamu bahagikan kepada dua bahagian. Kerana apabila kamu menyatakan yang ini juga kamu akan mendapat satu fakta iaitu bandarnya terdiri daripada dua bahagian. Okey, kita pergi kepada ciri seterusnya. Dalam bahagian pertama, terdapat pusat pentadbiran jadi kamu hanya perlu lukiskan bangunan petak-petak yang merujuk kepada pusat pentadbiran. Okey, selain itu di dalam bahagian pertama juga terdapat rumah ibadat. Untuk bahagian kedua terdapat kawasan perumahan yang tersusun dan kemas juga dilengkapi dengan sistem jalan raya yang lurus dan bersambung. Jadi ini kamu labelkan untuk kawasan perumahan. Ini untuk jalan raya lurus dan bersambung. Okey kelas. Sampai setakat ni kamu boleh dapat ciri-ciri ni semua? Okey, ada apa-apa yang kamu uh, tak faham? Ya, yeah, Amira kenapa? Cikgu, terdapat juga kolam mandi awam pada bahagian pertama. Ah, betul. Tahniah Amira kerana mengingatkan saya. Okey kelas, sebenarnya pada bahagian pertama juga terdapat kolam mandi awam. Ini merupakan ciri ketujuh. Okey, sekarang cikgu ingin tanyakan kamu satu soalan. Okey, pada pendapat kamu, mengapa kolam mandi awam Uh, terdapat pada bahagian pertama dalam tamadun Indus? Ya, Syajwin. Uh, cikgu, mungkin kolam itu digunakan untuk aktiviti bermandi-manda. Bermandi-manda. Mungkin kalau jawapan tu untuk uh, soalan tanya fungsi kolam mandi pada hari ini mungkin tepat. Eh? Jadi jawapan Syajwin kurang tepat. Ada siapa-siapa yang boleh cuba? Ya, Wan Lin. Cikgu, saya rasa kolam mandi awam bertujuan untuk ubah cara dan pembersihan Yeah, ya, tahniah Wan Lin. Kita beri tepukan kepada Wan Lin. Okey kelas. Memang betul, memang tepat sekali kerana pada bahagian pertama diletakkan kolam mandi awam kerana simbolik dengan kebudayaan dan kepercayaan masyarakat Indus yang akan melakukan pembersihan sebelum beribadat. Jadi tidak hairanlah mengapa kolam mandi awam dibina berhampiran dengan kawasan beribadat. Jadi sekarang cikgu nak tanya, melalui gambaran lakaran muda ini, semua orang faham? Ya, Yashni. Kenapa? Cikgu, mengapakah bandar dalam tamadun Indus nampak begitu tersusun dan sistematik? Oh, baiklah. Sebenarnya, untuk pengetahuan anda semua, masyarakat Indus mampu menghasilkan seni bina yang tersusun, sistematik dan kemas kerana mereka telah menguasai dua bidang ilmu, iaitu satu, menguasai ilmu matematik dan juga ilmu geometri. Kedua-dua ilmu tersebut mereka perolehi daripada hubungan ataupun interaksi dengan tamadun sebelum dengan selepasnya. Okey, semua orang jelas? Bagi mengukur sama ada kamu benar-benar faham atau tidak tentang ciri-ciri bandar Indus, cikgu ada satu aktiviti di mana kamu perlu lukiskan semula lakaran yang cikgu hasilkan tadi di dalam kertas majung ini. Cikgu akan berikan kamu hanya 5 minit untuk kamu berbincang bersama rakan dan hasilkan lakaran seperti mana yang cikgu tunjukkan tadi. Okey, jadi uh, kamu juga perlu labelkan sekali ciri-ciri lakaran yang kamu hasilkan. Baiklah, masa 5 minit bermula dari sekarang. Okay, melalui kaedah tunjuk cara ataupun demonstrasi, pelajar diminta menghasilkan sendiri uh, dalam bentuk kumpulan. Kemudian pelajar dapat mempamerkan hasil kerja yang mereka hasilkan uh, di hadapan. Jadi hal ini akan dapat memperlihatkan hasil kerja pelajar dan digunakan untuk mengukuhkan lagi PDP mereka. Okey, semua orang dah siap? Ya. Okey, jadi cikgu sebenarnya nak minta wakil satu kumpulan... Untuk pergi ke depan dan bentangkan hasil lakaran yang kamu dah lakukan. Okey, ada kumpulan yang nak cuba? Okey, tadi aku boleh satu. Okey, silakan. Pergi ke depan. Okey, baik Mas silakan. Uh, ini adalah contoh lakaran bandar semasa zaman tamadun Indus. Okey, yang pertama, bandarnya berbentuk segi empat. Yang kedua, bandarnya dikelilingi oleh tembok untuk tujuan pertahanan. Yang ketiga, bandarnya terbahagi kepada dua bahagian. Pada bahagian pertama, terdapat pusat pentadbiran, rumah ibadat dan kolam mandi awam. Pada bahagian kedua pula, terdapat kawasan perumahan dan jalan raya yang lurus dan bersambung. Ya, Tania, kita beri tepukan. Satu lakaran yang baik sekali. Untuk aktiviti yang seterusnya, cikgu nak minta kamu hasilkan Bandar Idaman. Okey, ingat lagi tak aktiviti kita yang kita buat tapak masa minggu lepas tu? Okey, ah uh, ciri-ciri ni cikgu dah bagikan. Okey, siapa yang dapat ciri pusat pentadbiran? Okey, kumpulan satu. Okey, rumah ibadat? Okey, kawasan rekreasi? Okey, kumpulan tiga. sistem pengangkutan? Kumpulan lima. dan kawasan perumahan. Okey kelas. Jadi hari ni kamu bawa tak barang-barang yang cikgu minta kamu bawa tu? Okey, bahan terbuang ataupun bahan sampingan, betul? Okey, jadi cikgu benarkan kamu keluarkan bahan tadi dan ambil tapak model yang kita dah bina masa minggu lepas. Okey, boleh bergerak? Okey, baiklah kelas. Cikgu berikan kamu masa 15 minit untuk kamu teruskan bandar yang ingin kamu hasilkan. Dan selepas tu cikgu nak minta beberapa kumpulan datang ke hadapan untuk terangkan aa, ciptaan bandar masing-masing. Okey, masa 15 minit kamu aa, bermula dari sekarang. Untuk kaedah projek, saya dapat mempamerkan dan memperlihatkan 4.1 iaitu penglibatan aktif murid. Uh, seterusnya, saya juga telah mempraktikkan uh, SKPM 4.7 iaitu penggunaan sumber pendidikan di mana pelajar dapat menggunakan bahan-bahan terbuang untuk menghasilkan model 3D sebagai bahan rangsangan untuk uh, mereka memahami lagi pengajaran pada hari itu. Tahniah dan cikgu tak sangka kamu dapat hasilkan satu model yang sangat baik. Jadi uh, cikgu nak minta beberapa kumpulan tampil ke hadapan bersama model mereka dan bentangkan apa ciri bandar yang telah kamu hasilkan. Jadi kumpulan pertama yang cikgu nak minta uh, kawasan perumahan boleh? Okey dipersilakan ke hadapan. Rakan yang lain boleh tolong bantu? Okey. Okey, Faizal, silakan. Inilah model kawasan perumahan yang kumpulan kami hasilkan. Model kawasan perumahan ini kami hasilkan mengikut lapisan masyarakat di Malaysia di mana ada golongan yang berada dan golongan yang kurang berada serta sederhana. Golongan yang berada kami menyediakan kawasan perumahan seperti banglo serta kondominium. Golongan yang sederhana dan kurang berada kami menyediakan rumah teres serta rumah flat rumah atau rumah kedai juga tersedia bagi kemudahan penduduk di kawasan sini. Perumahan kedai ini kami menyediakan khidmatan kedai runcit, dobi dan pelbagai lagi. tangki air disediakan untuk mensalurkan menyalirkan air kepada kesemua rumah di kawasan perumahan ini. Kompleks sukan juga tersedia bagi belia yang ingin meluangkan masa mereka untuk datang ke kompleks sukan ini. Mereka uh, di kompleks sukan ini terdapat sukan seperti pingpong, badminton serta tenis dan pelbagai sukan dalaman yang lain. Okey, sila beri tepukan kepada kumpulan dua. Okey, kelas. Uh, tahniah cikgu ucapkan. Okey, sekarang kita nak minta rakan-rakan ataupun daripada kumpulan lain uh, ada apa-apa yang ingin kamu tambah atau cadangkan kepada kumpulan yang membuat kawasan perumahan? Ya, Syajvin. Silakan. Cikgu, sebagai penambahbaikan, kawasan perumahan mereka juga boleh dilengkapi dengan Pondok Pengawal Keselamatan. Wow, satu cadangan yang baik, kelas. Sila beritahukan. Okey, uh, tadi Syajvin dah bagi cadangan penambahbaikan untuk model kumpulan kawasan perumahan. Okey, ada tak rakan-rakan lain -rakan lagi nak bagi cadangan? Ya, yeah, silakan. Cikgu, uh, saya juga mencarangkan bahawa kumpulan itu boleh menghasilkan tenaga elektrik menggunakan tenaga hijau seperti tenaga solar. Oh. Kumpulan empat mencadangkan, kumpulan kamu menggunakan teknologi hijau ataupun sistem solar untuk uh, kawasan uh, elektrik. Okey, macam mana kumpulan dua? Satu cadangan yang baik kan? Okey, beri tepukan kepada kumpulan empat. Uh, sekarang cikgu nak minta kumpulan daripada wakil yang membuat sistem pengangkutan. Boleh? Okey, siapa? Kamu eh? Okey, sila cuba bawa model kamu ke hadapan. Selamat sejahtera kepada cikgu dan rakan-rakan sekalian. Kumpulan kami telah menghasilkan satu ciptaan model sistem pengangkutan. Dalam model ini, kita dapat lihat dengan jelasnya terdapat jalan raya yang lurus dan bersambung ke beberapa tempat utama seperti kawasan perumahan dan pusat pentadbiran. Selain itu, dalam model ini terdapat juga lapangan kapal terbang, tapak helikopter dan landasan MRT yang dapat memudahkan pengerakan serta menjimatkan masa untuk pergi ke sesuatu tempat. Sekian, terima kasih. Oh, Tahniah kepada kumpulan lima. Satu pembentangan yang baik. <tuk> Jadi hari ini sebenarnya, daripada tajuk yang kita belajar daripada bermula dengan ciri-ciri bandar Indus, banyak nilai dan iktibar yang boleh kita pelajari. Okey, nilai pertama yang jelas adalah nilai kerjasama. Di mana masyarakat Indus telah mempraktikkan nilai kerjasama dalam menghasilkan seni bina bandar Mohenjo Daro dan juga Harappa. Tanpa sifat kerjasama sesama ahli masyarakat, mereka tidak akan dapat menghasilkan satu seni bina yang sangat hebat. Jadi sekarang cikgu nak tanya pendapat anda semua. Apa lagi nilai ataupun iktibar yang kamu nampak daripada sifat masyarakat tamadun Indus? Ya, silakan Yamuna. Masyarakat tamadun Indus telah mengamalkan sikap kreatif dan inovatif. Contohnya, mereka telah membina fabrik di kawasan perumahan untuk melancarkan pengairan air. Wow, tiba-tiba ditepukkan kepada Yang Wina. Betul. Okey, kelas. Satu uh, nilai yang sangat baik. Okey, yang kalau kamu dapat lihat, masyarakat Indus mempunyai sifat kreatif dan inovatif. Okey, cuba kamu bayangkan bagaimana masyarakat yang telah hidup lebih daripada 2000 6000 tahun yang dulu berjaya menghasilkan satu sistem saliran yang sangat baik tanpa sifat kreatif dan inovatif mereka tidak akan dapat mampu menghasilkan satu sistem saliran yang dapat menyalurkan dia punya saliran ke satu kawasan kumbahan Okey, baiklah kelas. Jadi cikgu harap kamu dapat mempraktikkan ataupun mengambil pengajaran daripada nilai yang telah kita pelajari tadi. Okey, antaranya nilai apa tadi? Nilai kerjasama, sifat keterbukaan dan juga sifat kreatif dan inovatif. Okey kelas, tamatlah pengajaran kita pada hari ini. Kita akan jumpa pada pengajaran berikutnya.